Forever delicious. Our name says it all. Ever Delicious merupakan jenama biskut yang memenuhi cita rasa Asia Tenggara. Ia bermula dengan pembuatan biskut Mazola dan berterusan ke peringkat penyelidikan serta pengeluaran biskut Danish dan biskut berinti. Kini kami juga telah menghasilkan biskut bijirin tanpa gula yang mempunyai kandungan serat yang tinggi untuk kebaikan kesihatan anda. Syarikat kami telah menerima pensijilan halal pada tahun 1995 dan pada tahun 2001, kami juga telah menerima pensijilan ISO diikuti oleh HACCP pada tahun 2017. Untuk memenuhi keperluan di pasaran, kami telah beralih ke cara pengeluaran secara automatik untuk memastikan kualiti dan mutu produk kami sentiasa mencapai piawaian. Syarikat kami juga telah memenangi pelbagai anugerah selain daripada diiktiraf oleh badan-badan berkaitan. Visi kami membina jenama terutama di pasaran domestik dan antarabangsa. Misi kami menyediakan produk yang halal serta berkualiti tinggi dan menyediakan perkhidmatan pelanggan yang unggul. Ever Delicious, our name says it all.